Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Dalam skandal, 6 orang tertuduh yang tidak dapat membayar jaminan kerana penutupan awal kaunter ikat jamin. Siapa yang cakap benar? Kaki tangan kaunter jaminan nafi tutup kaunter awal. Yang 6 tertuduh pula kata kaunter tutup, jadi mereka tak boleh bayar ikat jaminan. Tapi sebelum tu, kita sedar yang Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengumumkan pada 18 hari bulan April bahawa cuti umum yang tidak berjadual diberi sama ada pada hari Jumaat 21 hari bulan April ataupun Isnin 24 hari bulan April, bergantung pada tarikh sebenarnya hari raya. Oleh itu, adakah kaki tangan kaunter jaminan mengambil kesempatan dan tutup kaunter awal kerana mereka nak balik awal dan elakkan trafik jam dalam perjalanan balik kampung untuk hari raya? Pada minggu yang lepas, Peguam Alvin Tan mendakwa bahawa kaunter jaminan di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur telah ditutup awal pada hari Khamis 20 hari bulan April. Walaupun notis yang menyatakan bahawa waktu pejabat sehingga 4:30 petang. Kerana mereka tidak dapat bayar jaminan, 6 orang yang menghadapi tuduhan konspirasi jenayah dengan niat untuk menipu terpaksa menghabiskan hujung minggu yang panjang itu di penjara Sungai Buloh. 2 daripada mereka orang yang sakit. Tan mendakwa bahawa kaunter telah ditutup awal pada jam 2.53 petang dan walaupun keluarga lelaki tersebut merayu pada kaki tangan kaunter untuk kaunter jaminan dibuka semula lagi, permintaan mereka tidak dilayan. Isu kaunter tutup awal yang tidak dijadualkan ini ditonjolkan oleh bekas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, iaitu Muhammad Hanifah Maidin, dan juga oleh Ahli Parlimen Kepung Lim Lip Eng. Penutup awal menyebabkan kegemparan di media sosial dan mendorong pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah menafikan tuduhan tersebut. Sebaliknya, Ketua Pendaftar mendakwa bahawa penjamin ke-6 tu tidak hadir. Walau bagaimanapun, kenyataannya tidak menjelaskan mengapa kaunter ditutup awal. Jadi, siapa yang cakap betul? Adakah kaki tangan kaunter memberitahu ketua pendaftar yang kaunter tutup awal supaya mereka mengelakkan masalah pekerjaan dan prestasi kerja? Jadi, mengapa kaunter pula dibuka pada hari Isnin, cuti umum, untuk mengambil bayaran jaminan untuk 6 lelaki ini? Adakah kaki tangan menyesal tindakan mereka hari Khamis sebelum tu dan mereka tidak mahu rakyat marah lagi di media sosial? Tetapi kan, terdapat lebih banyak isu yang bertentangan yang telah timbul dari skandal ini. Yang pertama, kami diberitahu bahawa masa penutupan semasa Ramadan adalah pada pukul 4 petang. Jadi, mengapa notis di kaunter menyatakan bahawa masa tutup adalah pukul 4:30 petang? Mengapa notis tu atau tanda tu tidak dikemas kini? Why wasn't the sign updated? Selama sudah beberapa dekad ni, penjawat awam kami telah memberi perkhidmatan yang kurang memuaskan. Bilakah mereka akan meningkatkan prestasi mereka? Isu yang kedua, dan ini isu yang amat penting. Peguam Tan memberitahu portal berita bahawa apabila keluarga tertuduh merayu kepada kaki tangan kaunter untuk membuka semula kaunter dan terima jaminan mereka, kaki tangan mendakwa bahawa mereka telah menerima arahan dari pengurusan Mahkamah
Kuala Lumpur untuk ditutup awal. Jadi, kaki tangan menyalahkan management, pengurusan untuk penutupan awal. Siapa yang betul? Seorang pemerhati sosial berkata, kami berada di rahmat penjawat awam. We are at the mercy of the civil servants. Dan tiada apa pun yang dapat kami lakukan mengenai mereka. Kalau kami mengadu, fail kami akan diletakkan di bahagian bawah longgokan. Ataupun akan disembunyikan dalam entah mana laci dalam pejabat tu, dan lama kelamaan permohonan kami akan hilang dan sebagainya. Ini adalah balasan kerana kami berani mempersoalkan mereka. Ramai rakyat Malaysia yang mempunyai pengalaman sikap yang meremehkan dan keangkuhan penjawat awam di jabatan-jabatan kerajaan tahu yang kita patut buat diam saja. Pengalaman saya sendiri tentang penjawat awam di Ipoh berpunca dari tahun ke-80-an, ke-90-an dan juga awal 2000. Jabatan kerajaan mungkin mempunyai signboard yang menyatakan bahawa mereka tutup pada pukul 4 suku petang pada hari kerja biasa. Tetapi dalam pengalaman saya, mereka biasanya sudah close shop, sudah tutup pada 3.45 petang. Kami telah pun meminta bos untuk meninggalkan kerja kami lebih awal supaya kami dapat menyelesaikan hal pribadi kami di jabatan kerajaan. Hanya untuk mendapati bahawa kami perlu kembali 1 hari lagi dan mengambil lebih banyak cuti. Dan juga pada masa dulu, walaupun kami membuat temu janji untuk bertemu dengan pelbagai pegawai di jabatan kerajaan, kami mungkin akan mendapati bahawa pegawai itu tidak menghormati masa kami dan akan membuat kami menunggu kadang-kadang selama berjam-jam. Kami akan diberitahu bahawa pegawai itu berada di dalam mesyuarat yang penting. Tetapi pengawal keselamatan, security guard tu telah warning kami yang pegawai itu telah keluar makan sarapan 2 jam sebelum tu. Pada masa yang lain pula, apabila kami tiba untuk appointment kami, pegawai akan membuat kami menunggu sementara dia dan kawan-kawannya cek surat khabar perniagaan untuk memeriksa prestasi saham mereka. Ini sering dilakukan dengan penuh pandangan orang-orang yang menunggu dengan sabar di dalam bilik, in the waiting room. Kalau kami telefon terlebih dahulu untuk menentukan dokumen yang sesuai yang diperlukan untuk memproses permohonan kami, itu pun boleh membuang masa kami. Di kaunter pula, kaki tangan akan meminta 1 set dokumen yang berbeza, yang lain, yang mereka tidak dedahkan melalui telefon tadi. Jadi, maknanya perjalanan kami ke pejabat itu sia-sia saja. Tetapi penjawat awam, diorang tak peduli. Pada masa lalu, setengah daripada kita tidak mahu sebarang urusan kerajaan pada hari Jumaat. Mengapa? Kerana dari pengalaman baik kami mendapati bahawa penutupan kaunter kerajaan hari Jumaat terpulang kepada kehendak penjawat awam itu. Tetapi ramai dari kita yang tak berani mengadu kerana kita takut akibatnya. Seperti permohonan kami ditolak ataupun dokumen permohonan tu semua telah hilang. Jadi, dalam skandal kaunter jaminan penutup awal, siapa yang anda fikir rakyat biasa akan percaya? Adakah mereka akan percaya 6 lelaki yang tertuduh itu ataupun mereka percaya kaki tangan kaunter tu? Saya sedar yang video CCTV telah dilampirkan bersama keterangan dan penjelasan dari pejabat ketua pendaftar mahkamah. Tetapi
rakaman CCTV ini tidak memberitahu kami apa-apa pun. Apabila pejabat ketua pendaftar mengeluarkan kenyataan pada hari Isnin ataupun Selasa sebelum ni, ianya dibuat tanpa rakaman CCTV. Hari ini, pejabat ketua pendaftar mahkamah menghasilkan rakaman CCTV. Tetapi, rakaman itu menunjukkan pintu masuk, pintu keluar pejabat dan bukan kaunter jaminan yang berkenaan. Lagi satu masalah ialah rakaman itu sekitar jam 3.31 petang pada hari itu. Bagaimana pula dengan rakaman di kaunter yang berkenaan sebelum jam 3.31 petang? CCTV hanya menunjukkan orang menggunakan mesin ATM bank. Mengapa nak tunjukkan mesin ATM yang terletak di luar pintu masuk pejabat mahkamah ni? Semua kaunter jaminan terletak di dalam pejabat. Manakala CCTV pula terletak di luar pejabat dan rakaman itu tidak menunjukkan dan mengesahkan bahawa kaunter jaminan dibuka. Rakaman itu hanya menunjukkan orang masuk dan keluar dan meninggalkan pejabat, tetapi tidak mengesahkan apa yang berlaku di dalam pejabat di mana kaunter jaminan terletak. Orang boleh pergi ke pejabat untuk melaksanakan tugas lain, tetapi ini tidak bermakna kaunter pembayaran ikat jamin dibuka. Berilah kami CCTV di pejabat kaunter jaminan dan terutama sekali pada jam 2.50 petang ke 3.31 petang. Harapan kami ialah CCTV ini tidak cuba menipu rakyat. Rakyat bukan nak cari masalah. Rakyat hanya nak keadilan kerana 6 orang terpaksa berada 4 malam di penjara kerana dakwaan kelalaian kaki tangan kaunter ikat jamin tutup kaunter awal. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.